Masih, Dasri. Ini betul, soalan tambahan saya. Telah dijelaskan oleh Ibu Menteri tadi bahawa Malaysia mempunyai produk simpanan paling mudah hinggalah kepada suku dari segi sistem atau produk-produk di dalam sistem ekonomi Islam. Cuma saya nak minta penjelasan daripada kerajaan. Apakah komponen wakaf ini diletakkan pada kedudukan yang penting? Sebab saya lihat wakaf ini kebanyakan dilepaskan ke negeri-negeri dan tidak ada satu penyelarasan yang strategik, di mana kita merasakan bahawa wakaf ini juga merupakan satu perkara yang boleh dikomersialkan, dan kalau dikomersialkan dengan rangka undang-undang yang lebih efektif, lebih membantu kepada sistem ekonomi dan kewangan Islam. Terima kasih. Tan Sri Yang Ketua, terima kasih. Bukit Katil, saya tanya semalam ketika sembahyang Zuhur, Zuhur ke Asar semalam, ya. Isteri masih di Sabah, dia kata, kesian. Ada lima sebenarnya, ada enam produk kewangan Islam ini. Yang pertama, perbankan Islam. Kita ada 16 bank yang penuh, 10 Islamic counter dan 6 bank pembangunan. Yang kedua, insurans Islam. Takaful ada 12 syarikat dan 4 dari takaful. Yang ketiga, pasaran modal Islam ini terbagi pada dua. Iaitu yang pertama, sukuk Islamic bond, saya dah cerita tadi. Yang kedua ialah equity patuh syariah. Di Bursa Malaysia ada 800 syarikat. Yang keempat, koperasi Islam yang terbesar, Bank Rakyat, kemudian koperasi permodalan Felda. Yang kelima, pajak gadai Islam Ar-Rahnu. Dan yang keenam, sebagaimana yang Bukit Katil sebut, iaitu wakaf. Kementerian Kewangan melalui menterinya telah mengumumkan beberapa perkara tentang wakaf pada bajet 2013 yang lalu, dan kita akan terus mensusuli apakah yang berlaku dari segi sistem wakaf ini. Tapi percayalah bahawa kerajaan sedang berusaha untuk meningkatkannya. Terima kasih. Dan selalu ada satu soalan tambahan lagi.